Okey. Kau tahu mission kita kan? Tahu kan? Rock and stone. Minum. Nothing will stop us now. Oh, buat apa dua kali? Sekali tu lah. Cukup. Teamwork. Oh, tiga. Long live empat. The dwarf. Mati kau. Mana? No. Okay, kita balik kat tempat mula-mula kita main game ni tu. Wah, sampai sana balik. Jom lah. Let's go. Teng, teng. Suit up. That's cute. Let's go. Jom. Let's do this. My, 3000 meter. Allah. Apa tu? If multiple dwarf work together to revive down team, he get back on feet. Okay, okay. Pam, pam, pam. So aku jangan guna aku punya hidup balik kejap tu lama sangat. Aku akan guna hidup balik kejap tu masa kau down tu je. Aku down, kau down baru aku guna. Kalau tak memang mesti je. Tunggu sekejap. Here we go again. I really don't want to die down here. Negatif 11 kilometer tapi. Negatif 11 kilometer. Oi, oi dah ada. Tapi. Ya. Tengok eh, dah ada lah, dia bagi free. Nyawa. Poi. Bismillah. Ni apa ni? Tempat lama. Tempat lama. Tempat lama tak tempat lama. Tempat lain. Benda sama. Jom. Sabar lu. Boleh ni daripada tempat tadi tu. Tah. Memang lawa tapi haram. Tak sampai Jabi. Jabi bayar kena attack kau Jabi. Duduk ni sekejap. Sampai je. Okay, mantap mantap. Slow sikit. Oh boh. Sudah, susah-susah macam ni je lah. Mana robot tu? Sending kau, je tangga sekejap. Good boy. That guy in mission control, he really has a cozy job. Mampu lah tu. 19. Wish. Ni macam dekat Nether. Nether. Minecraft, Minecraft. Mana merah semua. Bisa. Bawa ganas. Ui. Sal. Betul pula. Wah, ada airbonet. Ulama tak jumpa kau. Airbonet. Bonet. Airbonet. Bawa sikit. Cari kena. Ui, betul-betul nether eh. Neraka terus. Ui, neraka siap. Betul-betul ni pun. Sudah. Ah, sudah. Eh, kau cakap lagi bagus kan daripada Magdalene. Aku rasa kau patut tarik balik kata-kata kau. Ni bagus eh. Daripada bagus. Tadi tu. Silau-silau. Tak weh, ni pada ni. Pokok-pokok pun tak apa-apa. Ni terah. Nak ambil lah. Ni senang sikit kot. Kut. Ni tembak semua meletup. Tak payahlah ambil. Weh, jangan kau. Kita tengah-tengah jalan tak ada peluru. Biar aku je lah, kau mandi. Yeah. Yes. Tak payah tanya macam mana nak naik balik. Jangan tanya. Pandai naik, pandai turun. Bodoh! Macam mana boleh jatuh, setengah jatuh? Tuh, amen. Tak relate tu. Mana guna lagi ni? Sudah. Mana tempat tu? Dah hilang habis ke? Oh, aku dah ada. Oh, wow, mamak dah ada kat sini tapi. Dah betul ke? Apa ni? Wah. Bunga-bunga. Kolek ibonat. Ibonat. Susah oh tempat ni. Dia high ground tinggi banyak. Ni pula ni korang.
perusahaan. Waduh, Ibon naik. Inilah Ibon naik van-nya. Tuh. Mana kau? Susah saya tempat ni. Dia high ground banyak. Itu lagi, Ibonet lagi. Ibonet di sebelah. Tengah ke? Mana ambil? Tuh weh, belakang tu weh. Wuih. Aku dah kata dia boleh je mami lagi Ibonet tu. Nak ambil Ibonet lah. You're about to get peppered by lithophage meteor fragments. Allah, meteor pula. Cepatlah, mana? Kami murah. Otak tu lebih. Wah, aku tak lagi. Mana mama kamu? Tak kena. Tak kena. Mana murah aku? Cepat aku. Aduh, cepatlah. Ambil tak? Kita lihat. Kita lihat turun. Bal. Bahal. Bumi pula. Bencana alam siap tempat ni. Baik map tadi gila. Bencana alam. Map ni dah nak. Bencana alam. Ciamat ni baik. Waduh. Osah, osah. Wendelin, Wendelin. Telur tu sana tengok, je weh. Terang eh. Diam kau. Tampak tu lah aku. Bantai lah tempat tu. Binatang sebab tak ada apa dah kot. Bawa nak tu. Mampus lah. Gila. Badale, badale. Ah, mantap. Dua-dua. Dua ekor. Ui. Eh, lelah ya. Tak relax je. Ui. Tawa. Tertembok pula. Tertembok. Nampak. Mana? Belakang. Tampak. Mati kau. Bakar dia, bakar dia. Ni dia tengok batu hil. Telur mana? Ada. Dia boleh telur, apa saya tak lah. Ini. Ui. Jom baik ni masuk. Ui. Tergabang aku. Dia telur. Alamak habis. Oi, gila ah. Kita buat lubang ni besar ke? Kan. Okey. Kau datang lagi kat aku lah. Oh. Oh, lama kena mati. Wah. Cepat. Tak relate no tu. Aduh. Fail. Oh. Tak kena. Bastik side eye. Oh, kena masuk. Tak perlu gila. Tolong. Kau jangan full lagi tu. Jangan lah. Masuk. Masuk tu kan? Boleh? Hilang lah. Dia heal tu, diorang tengah heal. Uish, tak boleh. Oh. Dia bawa kapak tu. Jangan jatuh pula eh. Terbelah kan. Jahanam dunia ni diorang buat. Terbelah.
Kelemahan dia memang yang kuning ni. Salah. Aku duduk aku pakai mobil je yang merah tu. Depan dah aku. Ah, tengok aku. Pandang, pandang, pandang kau lagi. Tapi dia bakar lah. Yang kuning tu tak lah. Kuning ke bila nak mati lagi. Bagus ada sini. Apa kamu meha apa? Aduh, masih pun aku. Belajar, belajar. Tidak pula, ambil ibu nak. Guna kau benda lah. Datang sini, wahai binatang. Nak agam. Buat je kat bawah ni. Hmm, kena kau. Mana? Oh tu. Oh, dia macam movie siap. Aku tengok dia bawah ni. Lepas tu aku yang je mangsa. Oh, jenpilah celaka. Macam mana kau main. Dia buat kau. Tak apa lah, aku tembak dia bawah ni. Now! Aku jatuh je. Mana kau? Kau api tu lah. Tadi sikit lagi, Pan. Pertahan. Dia bonat. Macam kan. Aku ambil ibonan tu, bawa dia pun. Man, memang paham apa je kena kau. Mana ibonan? Kena makan, kena makan. Kau yang makan aku tu. Mampus lah. Bakar kau ke? Bakar... Bakar apa ke? Bakar semua. Mana pula yang merah tu hilang. Aku dah campak, eh, mati. Mana? Oh, ui! Mana? Tuan. Dah mampus. Kau hidup ni. Lagi. Tu, belakang tu. Belakang kau! Haa. Mati kau. Mandolin, mandolin. One down, two down. Lagi jumpa mak dia pula. Kepi. Aduh. Kepi lah mah. Oh, kepi je. Cari nitra dulu. Nitra, nitra. Oh, babi. Bro, kau bisa. Mandolin. Tolong. Faham apa tu? Tolong, aku lagi gigit. Mak ai, kena gigit sini pun dah lari. Lari. Aku tadi dah macam action movie lah. Terbang sana, terbang sini. Lompat sana, sini. Action movie tu. Weh, kepo bumi tu. Ada kepo bumi pula yang ni. Aku rasa tu kot, dia efek kepo bumi tu. Kau macam start tak lari. Aduh, habis pula. Aku dah habis semua benda ni. Dah buat apa dah. Semua benda habis. Kita collect dulu lah so 14 ebonet lah bagi kita ni. Bunuh dia. What's in love? Ebonet, ebonet. Baru 78 siap refill ammo. Tak relax. 78 je. Dua lagi berkira macam game. Walah weh. Woi, panas. Coba ikat aku jap. Coba ikat aku, ikat aku. Sini jap. Donkey, come here. Mah, tak apa. Kenapa nampak kau? Aku naik lubang kau tu. Mana kau? Macam mana kau naik atas tu? Aku dah gali dah. Belai lah. Duduk situ. Au. Dah tak tidur sini je. Oh ni kena bunuh. Tak lah ni jari. Ah shit man. Tapi macam yang bunuh dia ni. Nah.
Tapi location ni tak orang. Benda tu kat bawah. Apa? Oh, kena ambil jap aku je. Send in the rock crackers. Rock cracker package is on its way. Ni gimana pula aku? Aduh. Terbakar. Damn rock box. Oi. It's a mystery to me how all these minerals fit inside. Mana dia begini? Ke atas lah. Oh shit. Mana dia? Jangan dia. Ke atas tu kan. Tinggi gila. Relak tu. Ni macam tempat kita lawan tak. Kan dah. Dah, ke mana dah boleh tu. Wah. Menghilangkan dia dengan cepat. Bang, okey bang. Bang, tuan gali lah. Kau bukan boleh naik ke guna kau punya tu? Apa susah? Tolong bang sahaja. Haa, apa tu? Nak tu? Jatuh. Macam mana sini lah. Kalau tu sampah, aku jatuh. Waduh. Lagilah, aku tak nak tembak doang. Tolong. Aku wah aku ni. Tunggu masa je. Mati kau. Ada dia bonnet. Where is that damn you? You want something done right? You gotta do it. You're a stain on the floor. Shum. Mana? Tak sikit map di sana pusing-pusing lah. Oh, map dia pusing-pusing lah. Pusing-pusing map tu ni partner yang kot. Tu ada bapak ada sampah. Bom aku dah habis. Dah mampus. Naik. Jangan nak naik. Dia belok ya lah. Dia belok pula. Ada bonnet. Benda ya robot ni. I think we're actually doing alright so far. Sekejap pada. Kita di mana? Ni ya, aku dekat belakang ni. Aduh.
Habis pula. Dah ada heal tapi. Yeah, I found some red sugar. What the f- oh ni tempat awal kita masuk ni. Okay lah. Atas ni balik sekejap. Sebenarnya kalau aku ada nampak loot bug tu. Ha? Pukul je. Tahu. Mak eh. Boleh pergi kan. Lepas. Lagi kan? Keluar ke mana pula. Ah, sudah. Ha? Eh! Tak ada kalau mampus. Jatuh. Ya Allah. Lala pula aku nak pergi. Lala sebelah aku ni. Dia penting kan ibonet. Demi ibonet. Finally, finally. Mana aku jatuh? Jalan aku buat lah, aku lupa dah. Mana? Dia lah kau pakai diri demi obi onat. Tolong. Bang, sihat bang? Tak tahulah. Vendely, Vendely. Depan muka sikit. Nah, minum, minum bang, minum bang, minum bang. Minum minum. Bagi tak. Dah je bang lah. Tak macam mana nak pergi tempat aku tadi. Waduh. Benulih, benulih. Sekejap aku nak ambil apa tadi. Eh bonat, aku dah ambil dah. Bonat. Bonat. Aku sakit siap. Saya nak ambil. Saya nak ambil lah, saya nak naik. Sekejap. Itu air nitra. Ha. Gila aku nak ambil ni. Ah, campak, campak. Campak, campak, campak. From A to D, skipping B and C. Lekat. Wih, jatuh aku ni. Babi. Sakit. Mana ni tempat naik tadi aku lupa dah. Aku tak mana. Ni je. Sini ke? Aku turun bahlul. Bukan ke sini lah. Alah aku dah lupa dah mana aku jalan ni. Sekejap tak map. Nah depan tu depan tu. Aku ada gali tu lah betul tu. Ikut je. Sampai sini tu ambil heal tu. Red sugar. Lepas tu aku gali kat mana? Mana tempat gali satu? Ah ni. Oi, ada ni eh. Ada terena. Tak boleh teri. Ni teru. Ha, geram aku. Wah, ni teru tu. No, faham dah aku. Ambil kau ni teru tu. Binatang. Ayo binatang cabik. Cabik. Ya. Yeah. Dia tengah tembak engkau. Wow. Mak. Belah cabik, belah belah. Tak ada layan doang. Nak buat apa pun tak boleh. Sekejap ni lalu mana. Ni turun tempat tadi Mat. Turun turun tu turun. Eh sekejap. Eh sekejap. Sekejap aku tengok. Eh bukan lah. Aku ni apa? Eh jalan. Angkat kau mana mana? Angkat kepung eh. Ya tengah lari. Aku sama. Awak ada gempa bumi masa tengah lari macam ni pula. Aduh dah tak ada apa-apa ni. Juga aku tak ada. Aku dah kapak je ni. Move your tin ass over here and hurry please. Ngelak-ngelak pula. Hei, geram betul ni. Tak boleh kau potong pinggan je. Tu pun cepat habis. Eh, yeah, bukan situ. Bukan. Sini-sini kat aku. Tu, kat sana.
Okey. Kan ada dia turun yang kau masuk tadi. Ni ke? Ha. Ah, betul ni dekat tu. Sini ah tu telur tu. Tu tak cukup. Kecil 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 hilu. Sehil. Aduh. Ni ada. Yes. Dah habis. Dia orang ni kacau je. Aku rasa kat sini kita kena manfaatkan lah benda-benda lah. Macam boleh guna lah. Lagi pun kat sini kawasan dia luas. Stop it. Oh yang meletup. Oh. 20 tak ada ni. Apa? Oh cinta lah. Jangan bagi benda lah tu tembak yang besar tu. Bisang dia tembak benda lah. Kita call satu sini. Kita call banyak je. Tak cukup lagi satu aku nak call syaitan. Kau dah call saya tapi push pula. Kau letak semua benda yang kau ada. Dalam tu. Mana mamat tu? Ah tu supply supply. Buat macam tadi tadi tapi sekali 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 sekali. Standby. Abu. Ambil satu dulu. Ah. Dah. Ah, okay, jap aku nak ikat tu. Semak dah datang. Bismillah. Hup. Hup. Allahu mana? Ini seorang ni. Dia macam nak lembik lah. Lemah lah ni. Dia bukan yang ada. Mati ya ke? Mati lah. Kena karma. Karma pula. Dulu. Dah aku balik rumah pula kamu budak kan. Janganlah aku tak nak mati. Dia di way. Tak ada, tak ada ni eh. Tak ada apa tu? Anak dia ni eh. Tak ada, tak ada. Dia lemah punya. Mati kan. Oh, mati. Cakap tak tengok nyawa. Dia ada armor sekali. Alam kepul bumi, kepul bumi tak boleh apa. Bangun pula, bangun pula. Lel. Mana kita lagi ni? Di sini, di sini. Ha? Mana? Oh, ya, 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 betul, betul. Good dog, good dog. Good dog, baik. Mari duduk tengah-tengah, tau. Come here. Melaju, belum, belum, belum. Tembak, tembak, tembak. Aduh. Engkau yang kena. Engkau yang kena. Aduh. Ambil armor dulu. Member, member boleh tengok dulu, member tengok dulu. Muhammad pro, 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 pro dia. Boleh jadi movie lah. Aku seorang kat sini. Dari pandangan kau lah. Things about to go boom. Tak gelak. Like. Woi. Aku tak nak mati, aku tak nak mati, aku tak nak mati. Mana kau, mana kau? Woi, itu ada tu dah. Ayam. Apa? Tahu. Tu tu belakang. Tu. Memang. Memang kena kentut siap. Allah, gempa bumi pula. Terbelah pula nasi tak jatuh. Tolong. Mana kau? Aduh. Belakang eh. Ada anak tiba-tiba keluar tapi anak kecil lah tadi. Keluar pula. Cuba-cuba. Dia tak perasan tu. Belakang kau. Ah! Panas, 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 panas. Ah, dia kumpul. Terampak, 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 terampak.
apa lah robot ni, ya Allah. Friendlies! Friendlies! Dia amat kau friendly, bila aku tampak kau ni. Ya amat. Nak mampu ni. Bonat. Jangan! Eh, jumpa belakang ni. Bawa masuk di belakang tu. Kau korban. Kau dah mati tu. Jangan selur-selur. Dia dah mati kan. Ni bawa je ke sini. Kau lah bawa. Aku dah nak keluar ni. Tunggu masuk. Mana dia? Tunggu belakang. Dia tengah kejar oh, aku. Sini, oi. Supply pod launched. Better stand back. Need more ammo. Nah, bawa dia, bawa dia. Mantap je, Vic. Tak. Everybody collect ammunition. Tak. Boom, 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 boom. Wah, sikit lagi tu. Tak kau mati. Sini kau, kau dah bun, member kau dah berkorban. Kau masuk, kau masuk. Kau dah telur, kau masuk. Member. Mana member? Nasib yang ni mudah. Selamat. Nasib pun, dapat yang mudah. Oh, bangun. Ada member nak lagi tak? Lagi tiga je. Apa lagi dia? Apa nak? Maybe we're not gonna die. Eh, ambil peluru jom. Ni, jom. Tu lah, lagi ambil 20 tu lah. Panas. Dia bejat. Nasib tak ke dalam ni. Kalau ke dalam, dah keluar lah kau. Wah, dah gini peluru ni. Sabar. Tak jalan ni. Kau ambil yang tu kan? Kau ambil dah yang tu, aku ambil asal tu untuk aku. Dahlah. Wah, tak nak ambil peluru. Bantai pergi ya. Asal ni masa kau pergi masuk dalam tu. Kokol lah. Sebab aku tahu, aku tak peluru. Drop pod inbound. Yes. Stand clear. Okay, situ. Let's go. Ta-da-da-da. Rock on! Rock and stone None to the bone. Stand rock and stone rock to and the stone, bone, brother. We rock. Rockety rock and stone. Leave no dwarf behind. Drop pod has arrived. The mule has been called back. Let's go. Wah, tenang kan tadi. Iya, macam aku kena berapa. Tak apa. Langgan lah. Langgan lah. Die, frontal fly! Jalan dulu masuk. Untuk lebih dah itu. Jalan ke atas. Mata langit dua ke situ. Lebih dulu masuk. Mana dulu tengok tak banyak. Ha, tengok tu. Sel. Dia pergi kat lawan. Biasa. Sebab tak aku stand by tu, aku punya gerila. Drop pod departing in T-minus 4 minutes. Bahaya mat, jatuh ni meninggal lu. Aku tak tahu kat mana ni. Mana kau? Dah sampai. Jadi 15. Oi. Apa? Jangan mati. Ai. Jom bla bla bla. Good work. We're pulling you back in. Akhirnya. Aduh, penat aku. Penat aku. Nasib dapat yang mudah tadi tu. Nasib dapat yang tadi tu. Lemah. Kau dapat yang susah. Oh, dah haram. Kesudah tak nak menang. Tengok armor aku. Aduh, aku beli tu.
Aku ah tak ada pakai baju. Macam gitu je. Baru dapat gangster. Tak pakai baju. Kan seluar je. Naik level 5. Aku punya tu. Eh, level 4 lah. Mula level 5 lagi. Banyak letih tu. Banyak letih tu. EA Sport is in the game. Wah, pagi yang indah. Congratulations. You've proved yourself an exceptional goal. Unlock semua. Yay. Sui. Puyo je bagi 6,000 siap. 6,000 eh? Aku duit dah 12,000 lah. Aduh. Oh, banyak. Aduh. A round of oaths for money and my friends. Minum. Cepat. Hidup lah. Okay, cepat. Kejaya kita. Minum. Rock and stone, you beautiful dwarf. Let's go. Cepat. Bawa macam lepas main kasi. Jangan bodoh. Aku tak stop lagi, setan. Management. Start dancing and get to it. Don't spend it all on gears and oil. Ino, ambil lah. Susah sangat. The darkness. Miners. The lowest. To a successful mission. Teamwork and beer will keep us together. To rock and stone. To mites, to darkness, and to making it back alive. To the fallen. Hello, darkness, my old friend.